Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini keputusan rasmi untuk Dun Selangor selepas pengiraan selesai, pengumuman selesai semalam. Saudara-saudara sekalian, memang agak mengecewakan dengan berlakunya tiada perubahan kerajaan dan tiada majoriti 2/3 di Selangor. Yang menggembirakan sebenarnya ialah tiada perubahan kerajaan, tetapi yang menyedihkan ialah tiada majoriti 2/3 di Selangor. Walau bagaimanapun, seperti yang dikatakan oleh Amiruddin, itu tidak penting, yang penting mereka dapat mengekalkan kerajaan di Selangor. Keputusan pilihan raya 6 negeri hari ini menyaksikan tiada perubahan kerajaan negeri di semua 6 buah negeri, yaitu di Kedah, di Pulau Pinang, di Negeri Sembilan, Terengganu, Kelantan dan juga di Selangor. Bagaimanapun, Selangor hilang penguasaan 2/3 dalam Dewan Undangan Negeri DUN akibat asakan kuat Perikatan Nasional PN. Seperti jangkaan banyak pihak, PN mengekalkan kemenangan di Kedah, Kelantan dan Terengganu, manakala Pakatan Harapan PHBN pula terus menang di Selangor dan Negeri Sembilan. Secara umumnya, PN memperlihatkan pertambahan kerusi. PN juga menang besar di Pantai Timur dengan 32 berbalas 0 di Terengganu dan 43 berbalas 2 di Kelantan. Gabungan itu juga akhirnya tembus di Negeri Sembilan dengan berjaya mendapat sekurang-kurangnya 4 kerusi berbanding 0 sebelum ini. Setakat laporan ini ditulis, keputusan di beberapa tempat belum lagi diperoleh. Namun demikian, saudara-saudara sekalian, keputusan penuh setakat awal pagi ini ialah Kerajaan Perpaduan Pimpinan Anwar Ibrahim masih lagi kukuh dan kekal di Putrajaya selepas PRN berlangsung. Tidak ada perubahan dan tidak akan ada pencantasan berlaku di Putrajaya. Ada orang bertanya apa yang akan jadi dengan persahabatan atau apa akan jadi dengan gabungan PHBN selepas BN Barisan Nasional kalah teruk di Kedah dan juga kurang menyumbang kemenangan kepada Pakatan Harapan pada kali ini. Namun demikian, Anwar Ibrahim telah memberikan isyarat bahawa dia tidak akan mempersalahkan sesiapa atas kemerosotan undi tersebut. Tidak akan ada perubahan apa-apa di peringkat persekutuan. Mereka akan terus bergabung dan akan terus mengekalkannya. Walaupun mungkin ada plot ingin menjatuhkan kerajaan melalui pergerakan Barisan Nasional, tetapi Anwar tidak akan melakukan apa-apa perubahan ataupun mempersalahkan Barisan Nasional. Jadi dengan tindakan Anwar Ibrahim, dengan tindakan kebijaksanaan Anwar Ibrahim untuk tidak melakukan perkara tersebut, tidak melakukan menyalahkan mana-mana pihak, saya fikir adalah sukar untuk menumbangkan Anwar Ibrahim, walaupun mereka telah pun diasak kuat oleh oleh Perikatan Nasional. Dan kita boleh katakan kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim ini akan kekal di parlimen, kerana seperti yang telah diberitahu, tidak ada kaitan ahli Dewan Undangan Negeri dengan di parlimen. Walau bagaimanapun, bagi mereka yang kepingin sangat menjatuhkan kerajaan, mau menyebabkan ketidakstabilan, maka apa-apapun boleh terjadi. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu yang hangat pagi ini ialah melibatkan pengumuman daripada Anwar Ibrahim yang mengejutkan Muhyiddin Yassin. Anwar berkata, kerajaan pusat akan terus kekal dan kukuh lepas PRN. Tindakan Muhyiddin Yassin dan beberapa pemimpin besar dalam Perikatan Nasional mengatakan bahawa kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim akan tumbang pada bulan Ogos ini adalah satu tindakan yang memang seperti yang dikatakan oleh Anwar Ibrahim, mungkin hanya angan-angan biasa atau hanya mimpi. Teruskan bermimpi, kena Anwar, kata Anwar Ibrahim. Hari ini, pagi awal subuh ini, Anwar Ibrahim akhirnya mengumumkan apa yang ditakuti oleh Muhyiddin Yassin, yaitu kerajaan pusat akan terus kukuh dan
kekal lepas PRN ini sudah terjadi. Kerana memang kita tidak menafikan Perikatan Nasional telah pun memberikan satu tentangan yang sengit, tetapi mereka tidak berjaya menambah kerajaan negeri. Mereka masih kekal memerintah di tiga buah kerajaan yang mereka perintah sebelum ini, iaitu di Kedah, di Kelantan dan di Terengganu. Walau bagaimanapun, impian mereka untuk merampas Selangor yang boleh disebut sebagai bapa kepada semua Dewan Undangan Negeri tidak kesampaian. Lebih-lebih lagi di Negeri Sembilan begitu juga. Dengan itu, impian mereka untuk mahu mewar-warkan lagi atau mahu bercakap lagi bahawa kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim akan tumbang hanyalah mimpi di siang hari, kata Anwar Ibrahim. Kerajaan pusat akan tetap kukuh selepas pilihan raya di enam buah negeri, kata Perdana Menteri. Bagi pihak kerajaan perpaduan, saya ingin memberikan jaminan, terutama kerajaan persekutuan yang terus kekal dan kukuh selepas PRN ini, kata Anwar Ibrahim. Pilihan raya hari ini menyaksikan Perikatan Nasional menambah penguasaan dengan menang bergaya di negeri masing-masing, di samping mengasak gabungan PH dan BN di Selangor, Negeri Sembilan dan Pulau Pinang, kata Anwar Ibrahim. Pemimpin kanan PN Abdul Hadi Awang semasa tempoh berkenten sebelum ini mendakwa akan berlaku perubahan kerajaan pusat jika keputusan hari ini memihak kepada mereka. Malaysia kini mempunyai undang-undang anti lompat parti bagi mengekang anggota parlimen melompat parti. Bagaimanapun, sesebuah parti itu boleh mengalihkan sokongan kepada sesuatu gabungan. Sementara itu, Anwar juga berkata pemimpin kerajaan juga akan terus bertungkus lumus bekerja untuk membangunkan Malaysia Madani yang diilhamkannya. Kata Anwar Ibrahim, insyaAllah mulai Isnin kita akan terus bertugas bukan sahaja seperti biasa, tetapi lebih tekun dan keras bekerja supaya Malaysia akan mencipta kejayaan yang dibanggakan, kata Anwar Ibrahim. Sementara itu, berucap di Pusat Dagangan Dunia di Kuala Lumpur sebentar tadi, Anwar mengucapkan penghargaan kepada parti-parti kerajaan kerana berjaya mengekalkan kemenangan di tiga buah negeri. Ini berlaku kerana pemufakatan yang tercapai dan terjalin di kalangan semua parti dan rakan-rakan dari parti Sabah Sarawak, walaupun tidak bertanding, turut memberikan dukungan yang cukup hebat kepada semua lain, kata Anwar Ibrahim. Anwar juga menyeru semua pihak menghormati keputusan rakyat, bersilaturahim dan menjaga keamanan negara susulan keputusan hari ini. Berikut rumusan keputusan pilihan raya negeri hari ini. PHBN hilang majoriti 2/3 dalam Dewan Undangan Negeri Dun Selangor. PN menambah kerusi di Pulau Pinang. Daripada kosong dalam pilihan raya umum lalu, PN kini mendapat kerusi di Negeri Sembilan. PN mengukuhkan penguasaan dengan menang besar 42 di Kelantan, 43-2 di Kelantan. PN menyapu bersih 32 kerusi di Terengganu. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, beberapa jam selepas pilihan raya PRN di enam buah negeri di Semenanjung Malaysia selesai, dan isu yang paling hangat ketika pilihan raya semalam ialah apabila Sanusi buat hal lagi, beliau menunjukkan kertas undi beliau yang sudah bertanda kepada media yang ada di pusat membuang undi. Namun demikian, selepas Ketua Polis Negara mengatakan bahawa tindakan Sanusi itu boleh disiasat oleh polis dan juga SPR, dan mengatakan bahawa polis sedang menunggu laporan ataupun laporan daripada sesiapa yang ingin membuat laporan polis, tiba-tiba Sanusi tampil memberikan kenyataan yang mengejutkan kita semua. Memanglah kita sudah biasa dengar dengan perbuatan-perbuatan, pengakuan-pengakuan daripada Sanusi yang memang mengejutkan kita. Sebelum pilihan raya, semasa kempen pun Sanusi telah melakukan perkara yang sama, tapi kali ini Sanusi pula
memenakan media ataupun mengatakan bahawa media pekena saya, kata Sanusi, berkasak kait dengan tindakan beliau menayangkan kertas undi tersebut. Hari ini kita terkejut dengan keputusan daripada Sanusi apabila Sanusi berkata dia tidak berniat untuk menayang kertas undi bertanda ketika mengundi hari ini. Katanya kertas itu terbuka secara tidak sengaja ketika dia kelang kabut melayan permintaan petugas media yang ingin mengambil gambar. Saya layan kehendak wartawan, tapi mereka pekena saya. Kata gambar itu kalau saya nak pamer saya kena angkat macam itu lebih tinggi, dia dipetik sebagai berkata oleh Buletin TV3. Dia juga mempertikai pihak media kerana menyiarkan gambar itu sedangkan banyak lagi gambar yang elok. Terdahulu media melaporkan Muhammad Sanusi hari ini didakwa melanggar Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 apabila secara dengan sengaja menayang kertas undi kepada petugas media. Saudara-saudara sekalian, apa pendapat anda dengan pengakuan daripada Sanusi ini? Benarkah media yang pekena Sanusi ataupun Sanusi yang pekena media? Tak tahulah, kita tak tahu keadaan sebenar, tapi pengakuan daripada Sanusi ialah beliau kata beliau tidak mahu menayangkan kertas undi itu yang bertanda itu, tetapi ianya terjadi secara tidak sengaja ketika dia kelang kabut melayan permintaan petugas media yang ingin menggambar, dan kata beliau kertas undi itu terbuka secara tidak sengaja. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye. Selamat malam, Jetran. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini ialah keputusan terkini tidak resmi setakat jam 9 malam yang menunjukkan bahawa sekarang dalam kedudukan tiga sama, tiga negeri dikuasai oleh Pakatan Harapan Barisan Nasional, manakala tiga lagi negeri sedang didahului oleh Perikatan Nasional. Secara tidak resmi di Selangor, Pakatan Harapan Barisan Nasional sedang mendahului dengan kemenangan 16-1. 16 kerusi telah dirampas oleh Pakatan Harapan BN, manakala Perikatan Nasional masih mengekalkan dengan hanya satu kerusi melalui PAS. Manakala di Pulau Pinang, 17 kerusi telah berjaya dimenangi secara tidak rasmi, menjadikan mereka di Pulau Pinang sapu habis dengan Perikatan Nasional masih dapat kosong kerusi di Pulau Pinang. Dan di Negeri Sembilan pula, Pakatan Harapan Barisan Nasional masih mendahului dengan 5 kerusi berbanding Perikatan Nasional masih lagi kosong. Manakala di Negeri Kedah pula, secara tidak rasmi Pakatan Harapan hanya berjaya mendapatkan satu kerusi, manakala Perikatan Nasional mengekalkan masih mendapat 2 kerusi. Manakala di 2 buah negeri lagi iaitu Kelantan dan Terengganu masih belum ada keputusan secara tidak rasmi siapa yang sedang memenangi di sana, dipetik daripada BH Online. Yang menariknya ialah sejauh mana kerajaan ataupun gabungan Pakatan Harapan BN mampu menyaingi kerajaan yang dikuasai oleh Sanusi di Kedah. Dengan keputusan tidak rasmi yang diberitakan sekarang ini, iaitu 2-1, 2 dimenangi oleh PN dan 1 dimenangi oleh PH, bermakna PH masih mampu menggegar di Kedah. Apakah Kedah akan mengalami perubahan kerajaan selepas ini? Walau bagaimanapun, yang dinanti-nantikan ialah keputusan terhadap Sanusi di Jeneri. Menurut laporan yang kita terima, Sanusi sedang mendahului dengan undi majoriti besar di Jeneri. Walaupun Sanusi mungkin akan menang di sana, tetapi adakah mungkin di kawasan-kawasan lain akan terjejas undi terhadap Perikatan Nasional? Saya bacakan kepada anda secara tidak rasmi pada 8.45 malam sebentar tadi, PAS mendahului 42 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN di Kelantan, manakala Barisan Nasional BN dan Pakatan Harapan PH mendahului di 3 DUN, iaitu DUN Galas, Paloh dan Melur.
Dan secara tidak rasmi juga, calon PAS Dun Kijang, Dr. Izani Hussein, menang selepas memperoleh 14,552 undi mengalahkan calon BN Haris Hussein dengan majoriti 9,908 undi. Manakala secara tidak rasmi, PN juga menang di Dun Sungai Limau melalui Muhammad Azam Abdul Samad Perikatan Nasional dengan memperoleh 17,293 undi, manakala Siti Balkis Hussein PH memperoleh 3,170 undi. Manakala yang mengejutkan ialah calon PN bekas pemain bola sepak, iaitu Muhammad Razimat Amin mendahului dengan 5,770 undi berbanding calon PH Natusri Mahazir Khalid yang hanya mendapat 3,419 undi setakat ini. Ini ialah pertarungan yang kita tunggu-tunggu juga kerana Datusri Mazir Khalid ialah bekas orang yang pernah menang di kerusi di Kedah. Begitu juga dengan Radhi Mat Din, kalau saya tak silap beliau ialah pemain bola sepak, sekarang juga sedang mendahului dengan calon Pakatan Harapan Datuk Mahfuz Omar dengan majoriti 1,312 undi. Adakah Razi Mat Din ini mampu menewaskan Mahfuz Omar di Dun Alor Mengkudu? Kita tunggu nanti. Saudara, sekian dulu untuk kali ini. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Malam ini, satu kejutan besar berlaku dalam keputusan PRN di Selangor. Sejak daripada sebentar tadi secara tidak rasmi pada mulanya, Azmin Ali mendahului Jurawaira di dalam pertandingan di Hulu Klang. Namun pada waktu ini keputusan mengejutkan berlaku di Hulu Klang. Secara tidak rasmi, Jurawaira sedang memenangi di Hulu Klang dengan memintas Azmin Ali dengan satu majoriti yang agak luar biasa. Dikabarkan secara tidak rasmi pada jam 8.35 malam sekarang ini, keputusan tidak rasmi menyaksikan calon Pakatan Harapan PH Juwairia Zulkifli memintas calon Perikatan Nasional PN Datuk Seri Muhammad Azmin Ali di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Hulu Kelang. Juwairia berjaya meraih sebanyak 3,617 undi meninggalkan bekas Menteri Besar Selangor itu yang hanya sekarang ini mendapat 3,586 undi. Pertembungan antara Juwairia dan Muhammad Azmin Ali dilihat sengit apabila masing-masing cuba mengejar undi. Muhammad Azmin sebelum ini merupakan penyandang bagi kerusi Dun Bukit Antarabangsa, manakala Juwairia pula penyandang kerusi Dun Bukit Malawati. Bermaksud kedua-dua mereka ini ialah pendatang baru di tempat yang baru, iaitu di Hulu Kelang. Siapakah yang akan memenangi kawasan ini? Sila tinggalkan dalam ruangan komen. Pada pendapat anda, adakah Azmin Ali akan menang selepas beliau meninggalkan Pakatan Harapan melalui langkah Sheraton dan pernah dicop dan masih dicop sebagai pengkhianat kepada parti PKR? Dan adakah Juwairia yang sanggup berlawan dengan Azmin Ali walaupun beliau sebenarnya selesa di tempat lamanya tetapi sanggup untuk menyahut cabaran? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini keputusan mengejut daripada pilihan raya negeri di Pulau Pinang. Diumumkan secara tidak rasmi. Keputusan tidak rasmi di Pulau Pinang ialah hampir kesemua kerusi yang telah diumumkan disapu habis. Bahkan untuk yang telah diumumkan ini, Pakatan Harapan sapu habis kemenangan di Pulau Pinang. Yang pertama ialah di N08 Bagan Jermau, PHDAP memenanginya secara tidak rasmi, manakala Padang Lalang N15 PHDAP juga mendahului atau memenanginya. Padang Kota tetap dimenangi oleh PH dengan DAP. Bengkalan Kota PHDAP, N28 Komtar juga dimenangi oleh PHDAP. N31 Batu Lancang PHDAP, dan yang terakhir sekali ialah N34
Paya Terubung juga PH DAP memenangi setakat ini. Jadi dengan ini secara tidak rasminya di Pulau Pinang DAP Pakatan Harapan sedang mendahului dengan 7 berbalas kosong atau dengan kata lain 7-0. Jadi untuk mendapatkan majoriti mudah di Pulau Pinang mereka hanya perlukan 13 sahaja kerusi. Jadi dengan itu adakah kerusi yang paling panas sekali yang kita ingin lihat adalah di kerusi Bayan Lepas yang menyaksikan presiden gerakan yaitu Dominic Lau bertanding di kawasan tersebut sehingga menimbulkan kekecohan antara parti komponen Perikatan Nasional yaitu PAS dan juga DAP. Jadi dengan itu sekali lagi diumumkan keputusan tidak rasmi PRN di Pulau Pinang, PH DAP memenangi 7 kerusi sapu habis daripada yang 7 telah diumumkan. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat malam, salam sejahtera. Ini keputusan terkini secara tidak rasmi pilihan raya PRN 2023. Dipetik daripada utusan online, undian tidak rasmi selepas pengiraan yang tidak rasmi. Sekarang Pakatan Harapan, Barisan Nasional, Kerajaan Pimpinan Anwar Ibrahim, Kerajaan Perpaduan mendahului jumlah kerusi DUN Selangor. Dengan kata lain, PH dan BN bakal kekal di Selangor secara tidak rasmi. Pakatan Harapan dan Barisan Nasional BN, PHBN mendahului 20 kerusi daripada 56 kerusi DUN yang dipertandingkan dalam PRN 2023. Ini berbanding Perikatan Nasional yang dilihat ketinggalan 6 kerusi dan memerlukan lebih banyak kerusi untuk membentuk kerajaan negeri dengan majoriti mudah 26 kerusi. Berdasarkan keputusan tidak rasmi ini, PH dan BN masing-masing mendahului dengan 19 dan 1 kerusi daripada Barisan Nasional. Saudara-saudara sekalian, adakah dengan keputusan yang diumumkan secara tidak rasmi ini akan membawa kemenangan besar kepada Pakatan Harapan BN dan akan tumbangkah Azmin Ali di Hulu Kelang? Sekian dulu, ikuti terus ulasan selepas ini.